Nama siapa? Erpan. Erpan. Yang baju pink ni nama apa? Ijah. Ijah. Umur berapa ni? 10. 10 tahun. Nampak tak yang warna merah tu? Piring. Ha? Piring. Piring? Yang itu? Itu tahu tak apa? Ya, okay. Pernah naik tak? Tak pernah? Nak naik tak? Kenapa tak nak naik? Takut. Takut? Kenapa takut? Takut air. Takut air? Tak apa, kita boleh naik bot je. Nak ikut abang naik bot tu? Tak nak. Tak nak? Selalu tak bot tu datang sini? Pergi dia. Satu ringgit suatu. Selalu tak bot datang sini? Tak selalu. Oh, ini berapa kali dah? Kali ke berapa bot tu datang sini? Berapa kali dah? Pernah nampak berapa kali bot macam tu datang sini? Pernah? Tak pernah. Ini pertama kali tengok. Pertama kali. Selalu siapa yang datang sini? Orang. Orang tu datang sini buat apa? Selalu. Ambil pisang. Okey. Nak tak kalau abang ajak naik bot tu? Tak nak? Takut? Oh, takut. Ini hari-hari buat apa? Hari ni buat apa? Dari pagi? Main je ke? Main je? Main je. Dah makan dah? Dah. Okey. Okeylah Tapan. Nanti kalau Tapan nak naik bot tu bagi tahu. Boleh? Best bot tu. Nak naik? Nak? Takut? Tak apa, nanti pergi hantar balik. Haa, nanti kita hantar balik. Tak nak? Okeylah kalau tak nak tak apalah. Okey, terima kasih Tapan. Sama-sama. Okey. Bye, bye-bye. Wuih, siapa nak kau? Pan, jen.